Kena. Berapa? Tak apa yang boleh menemu. Dia tak muka tahu. Masa ni kan ni? Masa dah buat tadi. Ni juga ni tak? Belum nak. Nak. Dia nak nakal mesti kata ni. Puru mau mengkayu tadi. Terus dia besok kak. Ya, apa hilang boleh pulsa. Nanti buat cingkung. Bapa, aku pun sebab bapa ni. Tengah bayar. Share and follow and like and follow Let's go. That's right. Bapa, followers. Thank you so much for watching me. Kita tunggu apa lagi? Kita tunggu ada usagi.